Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammut taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad rasulina al-amin wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka, maha suci Engkau ya Allah, la ilma lana, kami tidak ada ilmu, illa ma 'allamtana, kecuali apa yang Kau ajarkan kepada kami. Innaka antal alimul hakim, sesungguhnya Engkau maha luas pengetahuan lagi maha bijaksana. Amma ba'du, yang berusaha mengurusi serta seluruh ahli jawatan kuasa masjid yang hadir, ashabul fadilah yang saya muliakan, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, pimpinan masyarakat setempat, tuan-tuan muslimin hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Terlebih dahulu, marilah sama-sama kita menzahirkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan memperbanyakkan ingatan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam setiap tindakan kita, sebagai tanda syukur dan terima kasih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Allah Musa alaihi salam pernah bertanya kepada Tuhannya, Ya Rabbi kaifa ashkuruk, wahai Tuhanku, bagaimana aku nak bersyukur kepadamu? Maka Allah Subhanahu wa ta'ala jawab, Uzkuruni, ataupun uzkurni wala tansani, ingat aku, jangan lupa aku. Fa idza dzakartani faqad syakartani, bila kau ingat aku, kau bersyukur kepadaku. Wa idza nasitani faqad kafartani, apabila kau lupa aku, kau dikira kufur kepadaku. Perkataan ini ataupun kisah ini dinukilkan oleh Zaid bin Aslam di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir ketika menghurai firman Allah yang berbunyi, Fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, Al-ayah. Maka sidang hadirin yang saya muliakan, antara ataupun cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala iaitu dengan banyak mengingati Allah dalam setiap perbuatan kita. Semoga kita sentiasa muraqabatullah, sentiasa menjaga diri kita dengan cara rasa diri sentiasa diperhati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah hikmah daripada mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai lambang syukur tadi. Tuan-tuan sidang hadirin yang saya muliakan, masa kita tak banyak, setengah jam cukup. Kita sambung pengajian kita tafsir Al-Quranul Karim melalui surah Nuh, surah yang menceritakan tentang Nabi Allah Nuh alaihi salam. Kita telah mulakan ayat yang pertama sampai ayat yang keempat.
Alhamdulillah. Malam ni kita sambung ayat yang seterusnya, iaitu ayat yang kelima. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, qala rabbi inni da'awtu qaumi lailan wa nahara. Ayat yang keenam, falam yazidhum du'ai illa firara. Ayat yang ketujuh, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Ayat yang ke-8, thumma inni da'awtuhum jihara. Dan ayat yang ke-9, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Sadaqallahul azim. Ayat-ayat ni menunjukkan kepada rayuan Nabi Allah Nuh alaihi salam mengenai dakwahnya. Ayat yang kelima tadi, firman Allah, setelah lama Nabi Nuh dakwah kaumnya, lalu ia merayukan kepada Allah dengan berkata, merayu, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila? Setelah lama Nabi Nuh berdakwah, mengajak kaumnya. Kata Nuh alaihi salam kepada Tuhannya, qala rabbi inni da'awtu qaumi lailan wa nahara. Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah dakwah kaumku pada malam dan siang. Kata Al-Imam Asy-Syaukani rahmatullah alaih dalam tafsir beliau Faidul Qadir, Nabi Allah Nuh alaihi salam telah menggunakan seluruh waktu dalam satu hari satu malam itu, malahan setiap hari dalam siang dan malamnya, mengajak kaumnya melaksanakan kewajipan, mengajak kaumnya memperabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala tanpa taksir. Ini disebut oleh Imam Asy-Syaukani. Nabi Allah Nuh alaihi salam sepenuh masa, siang dan malam, hari-hari, mengajak kaumnya agar beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala tanpa taksir, maknanya tanpa ada kecuaian. Ini kesungguhan yang cukup luar biasa. Jadi setelah mana masa yang diambil begitu panjang sekali mengajak kaumnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tiada sebarang respon atau penolakan, maka dia merayu kepada Allah. Dia rayu kat Tuhan, ya Allah, habis riang dah, siang malam penat, siang malam ajak kaumku. Falam yazidhum du'ai illa firara. Maka dakwahku itu tidak memberi mereka suatu faedah pun. Dakwah Nabi Nuh yang tanpa taksir tadi, tanpa ada kecuaian. Maksud tanpa kecuaian ni dakwah yang terancang, bukan kebetulan. Kebetulan hari ni free, turun ngajak orang kepada agama. Itu kemungkinan akan berlaku keciciran dalam dakwahnya. Tetapi Nabi Allah Nuh alaihi salam tiada taksir dalam bab itu. Dakwahnya sangat terancang. Dakwahnya sangat terancang. Nanti kita akan tengok lagi ayat-ayat selepas daripada ni, bagaimana
segala pendekatan digunakan oleh Nabi Nuh alaihi salam. Apa yang dia dapat? Apa respon dan tindak balas kaumnya? Falam yazidhum du'ai illa firara. Maka dakwahku itu tidak memberi mereka suatu faedah pun, melainkan menambahkan mereka itu larikan diri daripada kebenaran. Yang hari-hari siang malam tadi itu dengan segala pendekatan tanpa taksir tadi, responnya itu mereka semakin lari, semakin jauh daripada kebenaran. Tak ada faedah apa. Masya Allah. Kata ulama, Al-Imam Ar-Razi, Al-Quran dan isi dakwah Nabi adalah menambah iman kepada yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Quran dan isi dakwah Nabi adalah menambah iman kepada yang beriman dengan Allah. Dan sebaliknya menambah jauhkan orang-orang yang degil daripada kebenaran Allah. Itulah qada dan qadar Allah yang menguasai hamba-hamba. Wallahul musta'an. Ya, kan? Sepatutnya isi dakwah Nabi Allah Nuh alaihi salam itu boleh membawa orang ramai mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi yang ditakdirkan kepadanya itu adalah orang semakin lari, semakin jauh daripada kebenaran. Allah berfirman lagi, wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Dan sesungguhnya aku, kata Nabi Nuh, tiap-tiap kali aku dakwah mereka kepada iman, supaya engkau mengampunkan dosa-dosa mereka, terus mereka menyumbatkan jari-jari mereka ke dalam telinga masing-masing, dan mereka berselubung dengan pakaian-pakaian mereka, serta mereka tetap berdegil dengan keingkaran mereka, dan mereka berlagak sombong takabur dengan sebenar-benar takabur. Kata Nabi Nuh alaihissalam, setiap kali aku ajak mereka kepada iman, ajak mereka kepada iman itu supaya engkau ya Allah mengampunkan dosa mereka. Kata ulama tafsir, perbuatan ibadah ataupun iman itu sendiri boleh menjadi sebab kepada keampunan dosa-dosa. Ini disebut oleh Imam Al-Qurtubi rahmatullah alaih. Yang Nabi Nuh sebut tadi, aku dakwah mereka kepada iman tadi, dan ibadah tadi, dan ianya merupakan asbab atau punca kepada mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala. Nampak? Betul tak ayat sebut tadi? Dan sesungguhnya aku tiap-tiap kali aku dakwah mereka kepada iman supaya engkau mengampunkan dosa-dosa mereka. Maksudnya bila mana kaum aku ataupun orang yang tidak beriman tadi, orang kafir tadi, beriman dengan hasil dakwah Nabi Nuh alaihi salam lalu beribadah kepada Allah, maka ibadah dan iman tadi boleh menjadi asbab kepada terampunnya dosa. Malahan kita orang-orang Islam pun sama. Selagi ada kekuatan untuk melaksanakan ibadah dan Allah berikan taufik kepada kita untuk kita buat ibadah, memantapkan iman, insya-Allah Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Kata Nabi Nuh alaihi salam lagi, terus mereka menyumbatkan jari-jari mereka ke dalam telinga masing-masing.
lagi diajak mereka kepada Allah, mereka tak terima, mereka sumbat jari-jari dalam telinga, maksudnya mereka tak mau dengar. Mereka tidak mahu mendengar dakwah Nabi Nuh alaihi salam. Sebab tu mereka tutup telinga. Tutup telinga sungguh-sungguh. Kemudian mereka berselubung dengan pakaian-pakaian mereka. Maksudnya berkata-kata tutup telinga. Tutup habis. Tak mau tengok. Kan? Tak mau tengok, tak mau dengar. Sampai tahap tu, ini respon umat dia. Tak mau tengok, tak mau dengar. Kata Ibnu Abbas, supaya mereka tidak mendengar atau mereka tidak mau mendengar. Sebab tu mereka selubung diri mereka itu dengan pakaian, dan mereka sumbat telinga mereka itu dengan jari-jari mereka. Dan ini menunjukkan kepada kesombongan tahap nyata. Sombong sungguh-sungguh, kan? Bukan kata nak terima belum tentu, nak dengar pun tak mau. Nak dengar pun tak mau. Sebab tu kata Allah Taala, serta mereka tetap berdegil dengan keingkaran mereka, tetap tidak mahu menerima Nabi Allah Nuh alaihi salam dan segala yang dibawa oleh Nabi Nuh alaihi salam. Dan mereka berlagak sombong, degil, berlagak sombong, takabbur, wastakbaru istikbara. Mereka berlagak sombong, takabur dengan sebenar-benar takabur. Dan sekalian, inilah keadaan manusia yang Allah gambarkan. Mereka telah ditutup hati mereka itu, pintu hatinya daripada menerima hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sering berdoa agar Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa membuka hati kita untuk menerima kebenaran dan ketaatan. Kita sentiasa berdoa. Ulama-ulama kita pesan, jaga benda ni supaya kebenaran itu, supaya hidayah itu dapat meresap masuk dalam diri kita, supaya dada kita ni dilapangkan Allah untuk terima kebaikan dan ketaatan. Imam Asy-Syafi'i rahmatullah alaih, saya nukilkan daripada buku Bustanul Arifin karya Imam Nawawi rahmatullah alaih. Beliau menyebutkan, Imam Syafi'i berkata, sesiapa yang nak Allah bukakan hatinya itu untuk menerima kebenaran, kebaikan, untuk menerima ketaatan, dan untuk ditambahkan ilmu, maka kata Imam Asy-Syafi'i, hendaklah yang pertama dia berkhalwat. Berkhalwat ni bukan khalwat yang sebahagian kita bayangkan, khalwat, kan? Berkhalwah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Pesanan dia. Maksud khalwat, ulama sebut dalam huraian tasawuf mereka, memutuskan segala bentuk perhubungan dengan manusia dan membuka seluasnya hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Maka waktu sahur ialah waktu yang terbaik untuk berkhalwah. Kita waktu itu nak berhubung dengan siapa pun orang tengah tidur. Putus hubungan kita dengan manusia untuk berhubung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, kata Imam Asy-Syafi'i rahmatullah alaih, kurangkan makan. Kurangkan makan untuk dapat futuhat, untuk dapat lapang dada terima kebenaran. Kurang makan. Kemudian yang ketiga, kata Imam Asy-Syafi'i rahmatullah alaih, tidak berkawan dengan orang yang bodoh. Kemudian yang keempat, tidak mendampingi sebahagian ahli ilmu yang tiada kesedaran dan tiada sopan santun. Ini antara pesanan-pesanan Imam Asy-Syafi'i untuk semata-mata nak jaga hati sentiasa dibuka, lapang oleh Allah Ta'ala, terima kesedaran, hidayah, kebaikan, dan ditambah ilmu. Perbuatan kaum Nabi Nuh alaihi salam ini
menunjukkan bahawa mereka dengan sendirinya, dengan usaha mereka sendiri untuk tidak menerima sebarang kebaikan dalam hidup, malahan menunjukkan kedegilan, keingkaran mereka untuk tolak, bukan saja tak nak dengar, untuk menolak Nabi Allah Nuh alaihi salam. Dan ini adalah bentuk sombong yang paling besar. Maka oleh kerana itu Allah tidak langsung memberikan sedikit pun hidayah kepada mereka. Tak langsung berikan hidayah kepada mereka. Allah tutup hati-hati mereka menerima kebaikan. Dan ini yang sangat kita bimbang. Takut Allah Ta'ala butakan hati kita daripada nampak kebaikan, walaupun kebaikan itu berada betul-betul di hadapan kepala kita, di hadapan mata kita. Walaupun hidayah tu ada dah depan kita, tapi tak boleh masuk dalam diri kita sebab kita sendiri yang sekat. Dengan dosa dan rasa tidak bersalah. Dengan dosa dan rasa tak bersalah. Dosa tapi rasa tak berdosa. Baik tuan-tuan yang saya kasih sekalian. Kemudian merayu lagi Nabi Allah Nuh alaihi salam kepada Tuhan. Ni semua rayuan Nabi Nuh alaihi salam kepada Tuhan dia, iaitu Allah. Thumma inni da'autuhum jihara. Kemudian aku telah dakwah mereka dengan nyaring dan terang. Aku telah ajak mereka dalam keadaan nyaring dan terang-terang. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Kemudian kata Nuh alaihi salam lagi kepada Tuhannya, sesungguhnya aku dakwah mereka lagi dengan cara terang-terangan, dan aku dakwah mereka juga dengan cara sembunyi dan peribadi. Ayat 8, 9 sebelum itu menunjukkan bahawa Nabi Allah Nuh alaihi salam telah menggunakan pelbagai pendekatan dalam dakwahnya. Apa pendekatan yang ada digunakan untuk mengajak kaumnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Al-Imam Al-Qurtubi dan Imam Asy-Syaukani, Nabi Nuh dakwah kaumnya dengan menggunakan cara yang bermacam-macam. Di antaranya cara tersembunyi. Cara sembunyi. Nabi Nuh AS jumpa seorang demi seorang tanpa tinggal. Pergi jumpa seorang-seorang dari rumah ke rumah, tak terkecuali semua rumah. Nabi Nuh AS tak tinggal, dari rumah ke rumah. Dan juga cara terang-terangan, menggunakan suara yang nyaring, berpidato, mengajak orang ramai dengan suara yang kuat. Pendekatan demi pendekatan, pelbagai usaha telah dilakukan oleh Nabi Allah Nuh AS. Malahan digunakan pendekatan sama ada berhujjah, berdebat, bersoal jawab. Segala medium dakwah yang boleh digunakan telah dibuat oleh Nabi Nuh alaihi salam. Ini menunjukkan bahawa usaha Nabi Nuh alaihi salam yang kita sebut tadi memang tidak ada taksir. Memang tidak ada taksir, subhanallah, dalam dakwahnya. Tetap tidak diterima oleh kaum dia. Ini cabaran besar bagi pendakwah. Tetapi tidak membantukan dan melemahkan pendakwah. Kerana bukanlah kita yang menyadarkan mereka, bukanlah kita yang memberi hidayah kepada mereka. Kita ini asbab untuk Allah Ta'ala terima hidayah, Allah Ta'ala beri hidayah. Kita pendakwah, siapa-siapa pula yang terlibat dengan kerja-kerja dakwah ini, kerja mereka ialah kerja apa? Mengajak orang kepada Allah, kepada kebaikan. Ad-da'watu ilallah subhanahu wa ta'ala. Dan kalau kita nak fikirkan respon dan sebagainya, sudah barang pasti kemungkinan besar kita tidak lagi berdakwah selepas dakwah kita yang pertama.
Jadi dalam cerita Nabi Allah Nuh alaihi salam ini, Nabi Allah Nuh alaihi salam telah berdakwah dengan sesungguh-sungguhnya, dengan pelbagai pendekatan dan usaha yang digunakan untuk mengajak manusia. Dan boleh juga difahami dalam kisah dakwah Nabi Allah Nuh alaihi salam ini, bahawa dakwah itu bukan didatangi tetapi mendatangi. Dakwah berbeza dengan ilmu. Al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Ilmu tu didatangi, kita kena cari. Kita kena cari ilmu, kena datang. Kena mai masjid. Dia tak mai sendiri-sendiri dekat kita. Kena cari, kena pergi cari guru, kena pergi cari masjid, kena pergi cari surau, kan? Nadah buku, nadah kitab. Ilmu didatangi. Manakala dakwah ini dia mendatangi. Nabi Allah Nuh alaihi salam turun berdakwah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sejarah menukilkan tidak ada lorong-lorong di Mekah pada masa itu, pada masa Nabi berada di Mekah, melainkan semua lorong-lorong tadi telah dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam dakwahnya. Tidak ada rumah yang tertinggal, melainkan semua rumah-rumah yang ada di Mekah diajak oleh Nabi Muhammad SAW kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerja keras yang terlalu besar, terlalu hebat dibuat oleh Rasulullah SAW, Nabi kita Muhammad SAW. Malahan kalau kita dapat baca lagi di peringkat awal, Allah Ta'ala perintahkan Nabi untuk berdakwah. Nabi kan menerima wahyu pada usia 40 tahun. Umur 40 tahun Nabi dapat wahyu Iqra tu kan. Kemudian diperintahkan Allah, balligh ma unzila ilaik, sampaikan apa yang diturunkan kepadamu. Nabi kita sampaikan pada masa itu hanya seorang saja, dia saja. Dakwah Islam yang hari ini sebahagian besar penduduk dunia ini menjadi orang Islam, terima kebenaran Islam, dia bermula daripada seorang sahaja, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita seorang saja. Dia dicampak, dia ditempatkan di satu wilayah ataupun di satu masyarakat yang gelap gelita, zulumat, jahiliyah tahap gaban. Dia seorang dihantar ke masyarakat yang begitu rupa perangainya, begitu rupa jahiliyahnya. Dia seorang. Dia bermula dengan seorang. Bagaimana kesungguhan Nabi SAW, sehinggalah Nabi berjaya mendidik seorang demi seorang untuk mencari pendakwah, kan? Sampailah sekitar 30 orang yang berada di Mekah pada masa itu. Nabi berjaya dakwah mereka, dakwah secara fardiyah, secara individu, diasuh setiap orang. Ini disebut tarbiyah fardiyah. Diasuh setiap orang tadi. Sebab Nabi seorang, Nabi perlu kepada orang-orang untuk mengajak masyarakat kepada Islam. Dikaderkan da'i di kalangan sahabat-sahabat yang ada pada masa itu secara senyap-senyap, underground, kan? 10 tahun Nabi berada di Mekah untuk mengajak orang kepada Islam. Akhirnya apa yang berlaku? Yang berlaku, mereka gam Nabi kita Muhammad SAW, tidak diberikan kebenaran untuk berkata walau sepatah tentang risalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam satu riwayat cerita tentang orang-orang Aus dan Khazraj daripada Madinah. Mereka datang mengerjakan haji di Baitullah menurut syariat Ismail alaihi salam. Waktu itu belum lagi disyariatkan kepada Nabi Muhammad. Haji pada masa itu haji syariat Nabi Ismail. Orang-orang Aus dan Khazraj datang mengerjakan haji di Baitullah.
Nabi kita pada masa tu, ini dalam isu Bai'ah Aqabah yang pertama dan yang kedua lah, boleh rujuk sirah balik. Nabi kita pada waktu itu tidak lagi diberikan kebenaran untuk bergerak bebas bercakap tentang risalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak digang, tak boleh. Pada waktu itu Nabi tengok rombongan-rombongan haji daripada luar, khususnya daripada Madinah Al-Munawwarah datang mengerjakan haji. Nabi cari peluang sampaikan Islam kepada mereka pula. Dah orang Quraisy Mekah tak mau terima. Dalam riwayat Nabi sebut, ala rajulun yahmiluni ila qaumihi fa inna Quraisyan qad mana'uni an uballigha risalata rabbi. Ada tak mana-mana rombongan yang mari nak mengerjakan haji ni yang sudi mendengar, menjemput atau mendengar perkataan aku tentang risalah Tuhanku, kata Nabi. Sebab orang-orang Quraisy di negeri ini telah menghalang aku daripada menyampaikan risalah Tuhanku. Ini juga menunjukkan bahawa Nabi kita Muhammad SAW seperti Nabi Nuh AS tidak pernah berputus asa. Walaupun orang-orang Quraisy tidak terima Muhammad SAW, Nabi kita tetap berjuang untuk sampaikan Islam. Mungkin orang sini tak terima, orang sana terima. Dan ini, kata ulama, merupakan petanda awal untuk Nabi memilih Madinah sebagai tempat berhijrah. Kenapa? Kerana pada masa itu orang-orang Aus dan Khazraj lah yang sudi mendengar dakwah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Jadi nabi-nabi seluruhnya, nabi-nabi yang diutuskan kepada kaum, kepada umat, berhadapan dengan cabaran yang sama. Berhadapan dengan cabaran yang sama, berhadapan dengan keingkaran, kedegilan yang hampir sama. Dan apa yang berlaku kepada Nabi Nuh alaihi salam sebenarnya menjadi motivasi kepada Nabi kita Muhammad SAW. Banyak ayat-ayat Al-Quran yang Allah ingatkan Nabi, jangan berduka cita, jangan lemah semangat. Nabi dulu, Nabi Musa, Nabi Nuh alaihi salam, mereka lagi hebat cabaran dia berhadapan dengan kaumnya. Malahan menjadi motivasi kepada kita untuk meneruskan perjuangan Nabi kita Muhammad SAW. Dakwah itu tidak terhenti dengan wafatnya Rasulullah. Al-ulama warathatul anbiya, ada pewaris Nabi SAW. Siapa? Orang yang Allah anugerahkan ilmu sikit-sikit ataupun banyak-banyak, kita diwajibkan, ditaklifkan untuk berdakwah, mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Motivasi kepada Muhammad SAW, motivasi kepada orang yang menyambung tugas Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Tuan sekalian, ini cabaran yang dilalui oleh Nabi, dan kita lihat Nabi Nuh alaihi salam dalam usia dakwahnya yang begitu panjang sekali, masa yang ada pada zaman Nabi Nuh alaihi salam adalah masa yang sama ada pada kita, pada zaman kita, pada zaman Nabi Muhammad SAW, pada masa kita, masa dunia, bukan masa akhirat. 1 hari 24 jam, sama juga 1 hari 24 jam pada masa kita. Tetapi Nabi Nuh alaihi salam telah menggunakan 950 tahun, seperti mana yang tuan-tuan maklumi, dalam masa dakwahnya ini mengajak manusia kepada Allah tanpa taksir. Masya Allah. Maknanya dia telah menghabiskan seluruh dayanya, dia telah menghabiskan seluruh keupayaannya, juhudnya, mungkin harta bendanya, untuk mengajak masyarakat mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Sudah tentulah tugas ini tugas yang paling hebat, tugas yang paling besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian tuan-tuan yang saya kasih sekalian, ayat selepas tu 10-11, kita dah menjengah isyak.
Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Seterusnya, yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ayat-ayat seterusnya ini menunjukkan bahawa Nabi Allah Nuh alaihi salam mengajak mereka kepada beristighfar akan segala kesilapan mereka untuk mendapat keberkahan hidup. Untuk mendapat keberkahan hidup. Maka akan datang mungkin disentuh secara besar tentang peranan istighfar. Perintah istighfar, peranannya dan faedah kepada istighfar. Dalam ayat yang ke-10, 11, 12 sampai yang ke-14 akan dibincangkan tentang faedah istighfar. Faedah istighfar. Dan insya-Allah akan datang kita akan sambung ayat yang ke-10 sampailah seterusnya. Syukurlah untuk malam ni kuliah kita pada malam ini mengisi waktu antara maghrib dan isyak. Semoga Allah memberikan kesempatan-kesempatan yang lain untuk kita menelaah dan menekuni ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, dan kita harus sedar kita sedang meneliti dan menekuni perkataan yang paling baik atas muka dunia, perkataan yang paling suci. Sudah tentulah martabat ataupun kedudukan orang yang belajar, orang yang mengajar, orang yang belajar, orang yang mendengar tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala ini besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan itu yang kita harapkan. Semoga menjadi sumber kekuatan hidup untuk kita teruskan kehidupan dan tabungan amalan kita insya-Allah untuk masa yang akan datang. Yang baik datang dari Allah Subhanahu wa taala. Salah silap daripada kelemahan saya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma wa tawfiqan wa ikhlasan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.